Saya Anwar bin Hadi, lahir di Kampung Parit Bakar, Muar Johor. Hari lahir 22 September 1960, asal dari Muar Johor. Okey. Rasanya saya tak banyak-banyakkan berehat aje lah. Oh ya? Penat sangat? Tak adalah penat. Kerja mana-mana sama je. Betul. Mungkin dah faktor usia ni, rambut pun dah semakin cantik putihnya. Okay. Jadi saya rasa eloklah saya berundur diri dan berehat. So make the best of this test and don't ask why. It's not a question but a lesson learned in time. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life. Ucapan Encik Anwar kepada rakan-rakan tersayang Ucapan, di BPM. Ucapan saya kepada semua rakan-rakan di BPM supaya teruskan kerja-kerja anda dengan penuh dedikasi. Semoga berjaya pada masa akan datang. It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life.